Sekarang kita tengah tengok video live streaming. Saya minta maaf sebab tak ada dia punya penaja yang buat live streaming ni, semua tak ada. Sebab ini semua takut diorang ada license. Jadi saya boleh tunjuk gambar screen je, gambar diorang ni je. Saya ada dua tadi phone. Sekarang kita tengok perlawanan diorang. Barcelona versus Lay. Saya sokong Barcelona. Tengok je.